mbak ada gajian. Kan? Mbak, kalau kalian mbak mau gajian. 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 Halo. Cakap tu? Sedap. Jangan ni. Ni ha ha. Ha kerja. Duduk balik. Ha cakap tu. Dah ni. Sampai kacau kombo lain tu. Tak lupa mahu. Cik apa? Ini satu kacau. Apa? Ada friend, ada boy, kan? Thank you.
yang batang. Oh, lalu. Ha? Mama, mama beli mana? Mama. Tak jual. Kau tak hati lah. Okay, dia tak suka. Okay. Apa ni? Ya, anak mana dah tak tahu jalan KT dah. Lepas tu? Oh.